dekat nak mati. Tu ketika kita duduk sakratul maut, orang Malaysia kata duduk nazak, duduk nazak. Kita panggil gosok apa kata duduk letih. La ilaha illallah. Hak ni dah takut sekali. Hak hari orang duk mucak di telinga kita. Hari orang duk mucak di telinga kita ni kita takut sekali. Karena itu adalah pintu yang pertama untuk nak menuju ke alam akhirat. Situ dalam hadis Nabi royak, iblis dia merupakan cik kita dulikan itu dalam hadis kamu baca. Iblis saat itu dia merupakan cik kita dulikan ni. Mek kita dulik kiri. Tu nak ayat hari kita nak mati tu. Hari orang duk ajar mucak tu. Hari orang dah ajar mucak tu. Orang dah mucak itu. La ilaha illallah. Orang dah ajar mucak. Kita dah naling dah. Tu apa panggil nanti sutai dah kita. Nanti sutai dah. Tika tu nak jatuh kita kalau imej kita tak kuat. Akidah kita tak kuat. Nak jatuh kita bergonyai dah. Nak kena kita tak dapat hadut kau dekat dunia. Tak tahu kata nak jadi gening. Tak tahu dah guning. Kadang tak nak mengaji, tak nak belajar ke apa. Bagi orang mengaji, orang tak nak ke apa dah dia. Dia peram nak terima ujian Allah Ta'ala. Dia tahu dah kata benda ni dia nak jumpa. Dia tak nak buat saya dah. Akidah dia kukuh. Dia tak pergi dah. Orang tak nak ke apa, nampak cik dia. Ni, nampak cik dulu di kanin. Cik kata kena. Ya, cik ni. Tak kenal ke? Ni cik ni, cik ni. Kita nampak cik kita cerak-cerak. Cerak-cerak cik kita. Lepas kita pun, oh cik. Tolong cik, tolong. Kita dah tak gerak dah. Ni di saat-saat sakratul maut. Ni dalam hadis Nabi Doyak ni. Dia rupa cik kita di kanin. Cik kita kecek. Cik kita sebiji-sebiji ni ayat tu. Supa cik kita dah. Sorong kau siap dah. Ni cik ni, ya ni. Kena, ya kenal dah cik ni. Cik ni saya, kau ya, kau cik tak mati dulu. Cik ni turut belakang, ya nak gapok. Cik beli belakang kau ya, tapi tak ada lah. Cik ni mati dulu. Cik saya, kau ya. Haa tu. Ya nak turut dah cik. Cik nak bawa ya pergi syurga. Nak, nak cik, nak, nak kita. Kau tak ngaji. Dia kata sungguh dah. Bukan kita kata pula, kena tu guru tak nak mengajar. Royak atau dia nak mati cik mari. Dia kata pula. Dia soklat. Haa tu. Cik kata kena, cik ni ya mati dalam ugamu Yahudi ya. Ugamu Yahudi ni semua molek-molek ugamu. Haa tengok. Ni nak ayat tertipu, tipu daya setan. Iblis. Dia minta Tuhan dah nak tipu anak cucu anda sampai hari kiamat esok. Ni dia marah kepada Nabi Adam, dia balas besar. Hari ni ya. Kita pun kata nak ngaji dah nak apa. Cik tolong cik, tolong cik. Tak apa cik tolong cik bawa mak dah selesai, selesai mak dah selesai. Lepas cik kita, mak kita pula. Mak kita panggil pula lik kiri ni. Ya, min mak ni. Ya, cu paling ke mak ni. Ya tak kenal ke mak ni. Ha, kita nampak mak kita, nampak. Dia tunjuk perut dia. Dia tunjuk perut kita, mak kita. Ya, cuba tengok ni. Ya, tengok ni. Ni perut ni, ni. Duk kandung ya, 9 bulan ni. Ya, duk lah perut mak ni. Duk lah kandung 9 bulan ni, ya. Ni susu ni, ni. Duk tunjuk kau, ya. Ha, ni susu ni lah. Ya, duk isak ni. Kau mak hidup dulu. Mak ni kau, saya kau, ya. Tak ada kau lah. Mak ni mati dulu, ya. Mak mati dalam agama Kristian, ya. Agama Kristian ni molek, ya, oh. Mek nak bawa ya pergi lah syurga. Ya nak pergi ke tak? Nak pergi, mek. Haa, tak ada apa. Tu nak ayat kadang eh. Ingat boleh. Ni hak takut antara sekali tak ada oleh cuik kita ada dah. Sini tempat kerap butuh. Akidah kita. Haa, kekuatan akidah kita. Apa dia pergi sini, pergi. Pacok. Beribun. Tak ada hari. Nak masuk syurga. Khalidi nafiha abada. Haa, ni ingat boleh ni. Amba wasa kalau tak tahu ni, dia mau turut habislah. Ni no ya, penipu eh. Di saat-saat kita duduk sakratul maut, kita panggil tengah duduk letih, tengah duduk letih. Tengah tu yang lagi. Dia berupa ya, supaya kita kosek di hatu dah. Supaya kita kena kosek di hatu. Tengok cekak-cekak dah. Sining, sining, ya, sining. Ada.
Kita pun ho ho me ho me ho ho tak apa. Nak turun dah. Ya nak turun nak turun. Kita ho siap dah. Dia start. Syup. Pish. Kosong. Rupanya kita kena usik daripada iblis. Iblis menipu ajak kita nak pergi dengan dia. Kita sudah pun jatuh agama siap dah. Ning ya tawal iya billah. Kita jatuh dah. Ni dalam hadis syarah hadis ayat. Ha, tu Imi tak tahu, tu Khotik tak tahu kata kita jatuh agama. Dia pun mandilah. Dia pun kapelah. Dia kita ni dikubur orang Islam lah. Wak 3 hari lah, wak 7 lah, wak 40 lah, wak 100 lah habis lembu reka-reka. Tu eh supaya ngak edeng ngak icai dah. Tu nak ya, tak ada siapa dia tahu. Ha ni hok antara kali ni akidah yang penting kali akidah. Sebab tu dah kita nak mati esok, nampaklah gapo pun tak ada. Tak usah nak percaya. Mari gapo nama, buat ngaku gapo tak usah. Allah, Allah, Allah je kita. Ni ingat boleh nak besar ni. Ni cut hok antara sekali dari ciwik kita. Karena situ tempat kerak-kerak si. Kalau dia mari duduk lagu ni, kita tak bosan, tak turut cerak. Tu nak ayat di saat-saat kita duduk. Sakratul maut. Nyawa di halkum wa antum hina izin tangzurun tika tumu napak Tuhan tunjuk situ nak ayat dia. Ha ni nak ayat dia. Pak kita tak tahu, tak tahu, tak tahu. Ha ni moci-moci ingat orang tua-tua, muda-muda pun supa lah. Dan kita mati, dia akan mari, dia akan mari tipu kita. Maka di antara ulama suruh baca doa mana? Ulama suruh baca doa selepas kita baca tahiyat. Cara untuk nak melepaskan kita daripada tu. Ha, doa hak lepas kita baca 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 apa baca tahiyat tu. Allahumma inni a'udzubika min min azabil qabri. Ha tu. Wa min fitnatil mahyaya wa min awmi fitnatil masiihid dajjal. Tu no ayat tu. Apa ni doa nusa lagi? Rabbana la tuzigh qulubana. Ada doa tu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Ha tu doa tu. Tu doa tu kena baca semua. Baca doa lepas mayat kita baca. Ha Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Kita minta Tuhan we kita tetapkan hati kita. Ha tu minta tetap la tuzigh qulubana, jangan duk belok hatiku ni. Ba'da iz hadaitana, selepas mu hidayah dah kepada kami ni, mu jangan duk belok, jangan duk belok. Betul. Wa hab lana min ladunka rahmah, bagilah kepada aku ya Allah di sisi engkau ya Allah rahmat. Maka ulama dia katakan, bila iblis dua ni nak tipu kita, Tuhan hantar malaikat rahmat mari. Tuhan hantar malaikat rahmat mari. Iblis tengok malaikat rahmat, wuf, lari, tak ada nak tipu kita. Kita pun selamatlah. Ha ni di antara macam tu, ingat molek, ingat molek, ingat molek. Ha ni, benda antara ni. Pak kita dia duduk sini. Dan akidah tak, dan akidah kita tak, tak, tak kukuh molek. Mari lagu tu, caya, caya, caya dah. Perak ni. Ha, kita dah jatuh agama dah. Kita dah murtad dah. Ha ni tipu daya, suka buat dia. Iblis kata, oh, jadi hari ni boleh berkemeh pula, dah sore. Haa, dia tipu, dia tipu, dia tipu. Dia ada wagu dia, dia royak dah. Haa, sebab tu kita ingat molek. Tekah kita duduk ni, sini ni. Tekah kita khabar tak apa. Sebab tu janganlah percaya. Kita nampak ke apa, nampak pak saudara kita kau, nampak saing kita kau, nak ajak kita. Jangan, jangan. Allah, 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 Allah saya kita. Dekat dah mati. Tu tika kita duduk, sakratul maut. Orang Malaysia kata duduk nazak, duduk nazak. Kita panggil gosok kapur kata duduk letih. La ilaha illallah. Tu dekat nak mati, dekat nak mati dah kita. Tu no ayat tu. Betullah kita kena ingat balik. Nampak gapo jangan percaya. Tipu daya no ayat tu. Kita duduk dengan Allah, Allah, Allah ya. Ini ingat boleh. Ni yang mau baca dalam hadis siap. Ni tipu daya syaitan hak kali terakhir. Eh, tu maksudnya hari kiamat, hari mati kita.
Dia ke tipu anak cucu anda siapa hari kiamat esok minta anu ya pada Allah Ta'ala. Dia nak wasain dia masuk dalam neraka. Tapi kalau orang kata ngaji, ha ni sini lah. Tapi amur kalau amur tak royak ke, main-main, gi habis. Gi cahaya lah dekat nak mati kita. Nafas nak habis dah kita duduk. Hati nak ayat, habis-habis gamuk. Kalau melekat tak pergi, kita terlepas, subih penuh rumah. Tapi malikil maut dia pergi siap. Dia mari steam. Dia mari pak kepulai. Hari kita nak mati.